Hai, anda bersama dengan saya Farhana Abdurrahman, host Captain Hiburan BHTV. Apa kes? Hari ni kita bersama dengan Papa Hot. Gitu, Hot. Nah, Syahidi Sam. Orang kata hot lah sangat. Hai, Fana. Sam, apa kes nak tinggalkan anak bini selama 3 bulan ni? Itulah dia tanggungjawab harus dia ambil. Tak ada apa pun sangat. Shooting je. Sam start shoot policy go. Yang kedua punya. Okay. Nampak gayanya mungkin 2 ke 3 bulan lah kot berjauhan dengan family. So, pasal orang punya location di Kuantan, Pahang. Kalau ada masa akan balik, of course, definitely. Tetapi macam Sam saya pun ialah anak kecil lagi kan. Dia mungkin dia susah, masih memory masih tak kuat. Kadang dia bila tak jumpa bapak lama, takut dia tak kenal lah siapa bapak dia kan. Dia macam dah tak nak, nanti dia boleh dokong, dia menangis kan. Itulah nampak gayanya, maybe akan ambil lah masa, macam bawa orang pergi sana shooting sekali seminggu ke, and then balik KL. Tengoklah macam all this while pun, even tahun ni pun macam tak ada shoot apa-apa, pasal memang nak spend time, nak spend time dengan family, dengan anak baru ke semua kan. So but somehow perjanjian pun dah di tanda tangan awal lagi daripada itu, so nak tak nak tanggungjawab ni terpaksa buat lah. So how do I adjust? Which just to spend time lah kot, and spend time tengok dia punya development macam mana, daripada dia daripada tak tahu apa-apa sampai dia dah pandai gelak, you know, dah pandai gulik badan. And so nak tengok every apa orang kata changes yang ada pada dia tu. So itu yang Sam teringin sangat nak tengok. Memang Sam daripada awal memang Sam teringin nak buat Instagram untuk anak, pasal Sam anggap Instagram ni dia macam diary kan. So which even Sam akan lagi happy kalau daripada kecil ada Instagram, mami dah buatkan Instagram untuk Sam. So dah besar Sam boleh tengok daripada kita baby sampai dah besar. So that's what I'm trying to do to for apa Sheriff Sam Hazy ni. Quite cheeky lah. Jadi jangan orang pandang orang sergah sikit, dia akan gelak kan. Dia ikut perangai ayah dia lah ni. Tak tahulah. Yang elok-elok mungkin lah bapak dia kot. Jadi kalau lepas ni nak jadi duta-duta produk ke, Sam macam mana? Kalau benda tu tidak menyusahkan yang menjaga ataupun tidak menyusahkan baby tu sendiri, kalau dia suka buat, dia rasa kita tahu dia mungkin comfortable untuk buat, why not, tak ada masalah. Tetapi okey, kalau kita tengok Sam, last kali drama Tila adalah Shah dan Shah. So adakah Sam tak bagi Tila terus bergerak aktif ke, macam mana? Tak ada, dia ada dapat offer. Lepas dia bersalin semua, dia ada dapat offer. Which ada yang production sampai offer nak sediakan pengasuh untuk baby apa semua, tetapi dia insist kalau boleh dia tak nak, asal dia nak kalau boleh nak jaga sendiri, nak spend time, dia nak tengok all those apa macam saya cakap tadi lah tu, proses macam mana anak ni membesar kan. So dia nak lalui semua. Apa?